Nampak terang no Okey, apa khabar semua? Semua baik, sihat, Dr. Jo. Okey, alhamdulillah. Okey. Malam ni kita sembang-sembang je lah Tajuk malam ni adalah kenali produk anda. Sebelum kita bercerita pasal produk, ingatlah apa ni bahawa kita sekarang bercerita pasal kencing manis. Okey, kita telah lama sangat makan berlebihan. Bertahun-tahun kita telah makan secara berlebih-lebihan. Kita bangun pagi, kita terus makan. Lepas tu kita makan lagi pukul 10. Lepas tu kita makan lagi pukul 12. Lepas tu kita makan lagi pukul 3. Pukul 4. Lepas tu pukul 6. Boleh dikatakan setiap 2 jam atau mungkin setiap jam kita makan. Okey. Jadi apa yang berlaku bila kita makan, maknanya kita makan setiap 2 jam. Setiap 2 jam kita makan, setiap 2 jam kita makan. Kadang-kadang kita tak berhenti pun makan. Kadang-kadang kita ambil snacking. Snacking maknanya kita makan jajan-jajan. Bila kita dalam kereta, kita makan jajan. Kita tengok TV, kita makan jajan. Dan bila kita duduk saja, apa yang kita nampak ataupun apa yang ada dekat depan mata kita, senang, mudah, kita pun makan. Kita sebenarnya ketagih pada makanan. Sebab sekarang ni betapa mudahnya kita nak dapat makan. Maknanya kita senang sangat nak dapat makanan. Kita buka telefon saja, maknanya kita terus boleh order. Kita order terus dihantar dekat depan rumah kita. Jadi kita setiap hari kita makan. Okey. Jadi apa yang berlaku bila kita makan? Nanti nanti Dr. Ju akan share screen sekejap. Okey. Ini kita punya graf kita punya graf. Maknanya bila pukul 8 pagi kita jumpa makanan, masa dulu kita makan hanya 2 kali sehari. Maknanya bila kita makan, gula naik. Kita makan, gula naik. Lepas tu kita akan drop. Kita akan drop pergi ke normal. Jadi apa yang membuatkan gula kita drop? Maknanya bila kita makan, insulin akan naik juga. Lepas tu bila dia bawa gula turun normal, maknanya dia akan drop juga. Maknanya ini adalah yang normal. Maknanya ini adalah normal. Tapi bila kita makan setiap 2 jam atau setiap kali kita makan, maknanya bila kita makan, okey, kita ambil graf lagi. Bila kita makan, gula naik. Maknanya bila kita nak turun saja, dia naik balik. Dia nak turun saja, dia naik balik. Macam inilah keadaan gula kita. Okey? Jadi, bila kita makan, gula naik. Maknanya, insulin akan sentiasa naik macam ni. Insulin akan sentiasa naik. Mula-mula, insulin ni akan berkesan. Maknanya, mula-mula dia turunkan gula lah. Maknanya gula akan drop kepada normal. Tetapi bila lama-lama, insulin akan menyebabkan kita resisten pada insulin. Maknanya insulin lama-lama dos yang diperlukan adalah tinggi. Jadi ini adalah apa yang berlaku bila kita makan. Maknanya waktu malam baru dia turun. Turun pun kadang-kadang mulanya normal. Bila dia diturunkan oleh insulin dalam keadaan normal. Tapi lama-lama 10 tahun, 20 tahun dia akan menjadi tinggi. Maknanya insulin yang sedikit itu tidak boleh membawa gula turun ke bawah. Maknanya insulin makin dinaikkan, lama-lama kita akan jadi resisten pada insulin. Jadi
bila kita sudah resisten kepada insulin, apa yang berlaku, kita akan dapat diabetes. Maknanya perkara pre-diabetes ini berlaku bertahun-tahun. Maknanya pre-diabetes ini berlaku bertahun-tahun. Setahun dia tak jadi apa-apa, gula normal lagi. Setahun lagi tak jadi apa-apa, gula normal lagi. Maknanya bila gula naik, insulin juga naik. Gula naik, insulin juga naik. Jadi tujuan insulin adalah untuk membawa gula kita kepada normal. Jadi bila kita test, kita punya gula normal. Jadi kita pun suka hati. Kita tak ada diabetes. Tetapi makin lama kita mula obes. Kita mula obes. Maknanya kita mula naik berat badan. Kenapa kita mula naik berat badan? Kita dah mula ada insulin resistant. Bila ada insulin resistant, insulin gunanya untuk bawa gula masuk dalam sel. Insulin gunanya untuk bawa gula masuk dalam sel. Bila insulin bila gula terlalu tinggi, maknanya insulin akan bertungkus lumus masukkan gula ke dalam sel. Lama-lama insulin sudah penat. Lama-lama insulin sudah jauh tinggi kerana kita sudah resisten pada insulin. Apa yang menyebabkan kita resisten pada insulin? Maknanya kita resisten pada insulin disebabkan oleh insulin itu sendiri. Insulin meningkat, kita meningkat, lama-lama kita resisten kepada insulin. Apa yang menyebabkan kita resisten pada antibiotik? Antibiotik itu sendiri. Maknanya kita ambil antibiotik, sekali kita ambil, lama-lama kita ambil, lama-lama antibiotik itu sudah tidak berkesan pada badan kita. Lama-lama kita sudah resisten pada antibiotik itu. Jadi bila kita sudah resisten pada antibiotik, antibiotik itu sama ada dinaikkan dosage dia ataupun dia ditukar kepada antibiotik lain. Okey? Jadi ini akan membawa kepada lama-lama, mungkin 5 tahun, mungkin 10 tahun, dia bergantung kepada genetik kita. Ada genetik mudah dapat diabetik, baru 18 tahun dah dapat diabetik sebab genetik dia lemah. Ada orang genetik dia bagus sikit, mungkin lepas 50 tahun, lepas 60 tahun baru dapat diabetik. Tetapi ingatlah tetapi bila you dah dapat diabetik, apa yang berlaku? Sebelum diabetik sahaja, kita sudah dapat apa yang dipanggil sebagai insulin resistant. Insulin resistant bermakna gula anda normal. Gula anda normal tetapi yang tinggi adalah insulin. Makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Jadi ini akan menyebabkan lama-lama insulin sudah tidak berkesan. Setelah 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, insulin sudah tidak berkesan. Maknanya insulin dah penat. Dia dah penat. Dah kepik dah. Makin tinggi, lama-lama dah saturated. Bila saturated, kita dapat kencing manis. Ingat, bila you ada pre-diabetic, maknanya segala-galanya sudah berlaku. Maknanya kita sudah mula obes. Bila you sudah mula obes, maknanya you dah ada kencing manis. Bila you dah ada darah tinggi, maknanya darah you mulai tinggi. Ini bermakna you dah ada pre-diabetic. Kolesterol you mulai tinggi. Ini bermakna you dah ada pre-diabetes. Maknanya you dah ada pre-diabetes. Ingat, waktu pre-diabetes semua benda sudah berlaku. Apa dia yang berlaku? Maknanya keradangan sudah berlaku. Keradangan menyebabkan apa? Keradangan menyebabkan salur darah di seluruh badan kita meradang. Maknanya radang adalah kecederaan pada salur darah. Bila salur darah kita cedera, maknanya macam-macam sudah boleh berlaku.
Okey, maknanya kita boleh dapat sakit jantung, kita boleh dapat stroke, kita boleh dapat hypertension. Hypertension awal lagi sudah berlaku. Jadi bila orang tanya, kenapa you dapat darah tinggi? Puncanya adalah pre-diabetes. Kenapa you dapat stroke? Walaupun you tak dapat diabetik, kerana you dah ada pre-diabetik. Kenapa you dapat kidney disease? Mulanya kidney disease only stage 2. Kemudian stage 3. Kerana you dah ada, mungkin you dah ada pre-diabetes. Ingat, you mungkin dah ada pre-diabetes. Tandanya your insulin sudah pun tinggi. Your insulin sudah pun tinggi. Okey. Okey, yang kedua, kenapa kita boleh, maknanya kenapa diabetes kita tidak boleh dirawat? Maknanya susah hendak dirawat bila kita sudah berada, bila kita sudah ada diabetes. Bukan tak boleh dirawat, tetapi lama. Maknanya ia mengambil masa yang lama sangat. Jadi, you all bila dah ada diabetes, you all kena sabar. Maknanya you all jadikan apa yang Dr. Ju ajar sebagai you all punya sebagai you all punya lifestyle. Maknanya bila Dr. Ju suruh puasa, you all kena puasa, jadikan ia your lifestyle. Your lifestyle sebab you dah sebelum ini you sudah pun seronok sangat makan. You dah lupa pada apa yang berlaku pada badan kita. Kita tak tahu sebenarnya. Tidak dinafikan bahawa kita tidak tahu. Sekarang you sudah tahu. Kalau you yang belum ada diabetes, you boleh berjaga-jaga dan mula daripada sekarang permakanan yang baik. Maknanya you mulakan dengan pemakanan yang baik, mulakan dengan puasa. Orang normal makan hanya 2 kali satu hari. Orang normal hanya makan 2 kali satu hari. Maknanya dia makan tengah hari, kemudian dia bagi perut dia rest. Dia bagi badan dia rest, kemudian dia makan lagi petang. Itu sahaja, without snacking. Itu adalah yang normal. Kita sudah melampaui batas. Kita sudah makan berlebihan daripada apa yang sepatutnya kita makan. Okey. Apa yang kedua yang menyebabkan kita punya kita ada masalah adalah kita makan banyak sangat vegetable oils. Vegetable oils bermakna minyak sayuran. Oh, nampak sedap, macam best saja. Namanya minyak sayuran. Maknanya dia patutnya dia adalah yang paling healthy, yang paling orang suka. Tetapi anda semua tidak tahu bahawa minyak sayuran dinamakan minyak sayuran hanya pada nama. Minyak sayuran sebenarnya adalah daripada seed, daripada biji. Daripada biji bermakna dia cotton seed. Dia nama dia minyak bijan, dia minyak jagung. Dia bukannya benda yang berminyak. Kalau you tengok jagung bermula daripada benda yang tidak berminyak. Bijan dia tidak berminyak. Juga cotton sheet. Cotton sheet juga tidak berminyak. Bila kita makan, macam-macam yang berlaku. Apa yang berlaku pada masa dahulu adalah bila cotton, banyak sangat cotton ada dekat pasaran lah. Maknanya dekat luar sana ada banyak sangat cotton. Cotton dipasarkan dia punya cotton. Dia punya cotton tu untuk buat baju semua kan. Tetapi bila dia telah dipasarkan, maknanya biji dia tu banyak. Biji dia tu banyak sangat ada dekat kilang tu lah. Biji dia bertimbun-timbun. Jadi dia orang tak tahu nak buat apa dengan biji tu. Jadi apa yang berlaku, dia orang mula berfikir sesuatu lah kan. Berfikir nak jadikan biji tu supaya tidak membazir. Jadi dia proseskan. Diproseskan. Mula-mula biji cotton tu adalah hitam. Malah diproses bila di blender ke gitu kan, mula-mula jadi hitam.
tetapi dia melalui beberapa peringkat pemprosesan sampai dia menjadi putih. Lepas tu dia dihidrogenaskan. Dia dihidrogenaskan, dijadikan trans fat. Trans fat maknanya benda yang tidak natural. Apa yang berlaku bila ada trans fat, kita senang mendapat kanser. Trans fat is carcinogenic. Trans fat adalah something yang boleh merosakkan kita punya kita punya salur darah. Jadi trans fat akan menyebabkan banyak sangat masalah. Contoh cotton sheet adalah minyak-minyak seperti Crisco. Crisco adalah sangat-sangat toksik dan sangat-sangat mahal. Betul tak? Dia sangat-sangat mahal. Jadi kita semua telah makan Crisco tanpa kita ketahui. Kita tak tahu yang Crisco adalah daripada biji-biji kapas tu. Dan begitu juga dengan minyak-minyak yang lain. Minyak-minyak seperti minyak bunga matahari. Kenapa minyak bunga matahari tidak bagus? Kenapa minyak jagung tidak bagus? Kenapa minyak soya tidak bagus? Disebabkan ia mengandungi banyak omega 6. Omega 6 adalah inflammatory. Omega 6 adalah toksik. Omega 6 adalah penyebab radang pada salur darah. Okey, jadi kalau you tengok dekat sini ada ni ada menunjukkan apa ni. Sekejap kalau you all tengok dekat sini. Okey, dekat sini you all pun ada semua gambar ini. Gambar ini menunjukkan minyak-minyak yang ada di pasaran. Ini tidak termasuk minyak kelapa sawit. Kalau you all tengok minyak-minyak yang berada dekat pasaran, contohnya minyak sunflower, minyak jagung, minyak, tapi kat sini tak ada minyak soya. Kemudian ada minyak extra virgin coconut oil, butter, coconut oil. Jadi minyak-minyak ni semua ada menghasilkan tinggi sangat aldehyde dia. Aldehyde dia tinggi sangat, terutamanya sunflower. Lepas tu minyak jagung. Lepas tu minyak soya. Lepas tu minyak canola. Tetapi minyak yang paling rendah mengeluarkan, yang paling sikit ataupun lambat mengeluarkan aldehyde adalah minyak yang warna biru ni. Maknanya dia adalah minyak coconut flour, coconut oil. Maknanya coconut oil adalah minyak yang paling tahan dijadikan ataupun minyak yang paling tahan sekali daripada mengeluarkan toksik aldehyde ini. Maknanya dah 30 minit pun dia tak jadi aldehyde. Okey. Dan kenapa minyak bunga matahari dan minyak soya, minyak jagung itu tidak bagus? Maknanya sebabnya adalah disebabkan oleh omega 6. Okey, omega 6. Di sini ada graf menunjukkan coconut oil ni, coconut oil yang bawah sekali ni omega 6-nya hanya 2%. Okey, butter fat also 3%. Palm oil 10%. Maknanya dia sangat rendah dari dalam kandungan omega 6. Kenapa omega 6 dikatakan tidak bagus untuk diambil? Maknanya omega 6 ini adalah dia berlaku peristiwa lah, di mana peristiwa itu dipanggil Israeli paradox. Israeli paradox maknanya pada zaman dulu-dulu, di mana orang-orang Israel ni banyak sangat ada kena stroke, kena sakit jantung. Bila dia dapat stroke, dapat sakit jantung, maka saintis diorang pun terfikir-fikirlah,
kenapa ni sakit jantung? Kenapa ni sakit jantung? Sedangkan bagi dia minyak bunga matahari adalah minyak yang paling bagus untuk dia orang ambil. Jadi bila dia orang dapat sakit jantung, maka dia orang pun buatlah kajian, berbagai kajian, termasuklah kajian pada minyak bunga matahari tadi. Daripada kajian bertahun-tahun dibuat, didapati omega 6 dalam bunga matahari menyebabkan mereka dapat penyumbatan salur darah. Jadi dari sini kita tahu bahawa omega 6 adalah punca segala salur darah kita tersumbat. Omega 6 adalah toksik. Maknanya bila dia berlebihan, maknanya kalau dia tak berlebihan tak apa. Maknanya dalam badan kita ada dua-dua. Satu omega 3, satu omega 6. Satu omega 9. Omega 9 tu kita lupakan sajalah dulu. Sebab dia tidak membawa apa-apa membawa apa-apa keburukan. Tak ada pun makanan yang banyak omega 9. Tapi yang menjadi masalah adalah omega 3, omega 6. Omega 3, omega 6. Omega 3 dan omega 6 dua-dua sepatutnya ada dalam badan kita. Dia adalah rasionya 3, rasionya 1:1. Sepatutnya rasionya adalah 1:1. Tetapi apa yang berlaku pada kita sekarang, omega 3, omega 6 ada 7 kali ganda. Maknanya omega 6 kita 7 kali ganda daripada biasa. Maknanya kita memakai semua makanan yang dekat luar sana, kita memakai minyak yang mengandungi omega 6. Maknanya kita pakai minyak bunga matahari. Benda-benda yang di luar sana dia tidak diproses menggunakan minyak kelapa sawit ataupun minyak kelapa, sebab minyak kelapa tak ada. Minyak kelapa mahal. Jadi minyak yang digunakan adalah minyak bunga matahari ataupun minyak soya. Kenapa? Sebab minyak-minyak itu adalah tidak tengik. Maknanya bila kalau you gunakan let's say you gunakan biskut. Biskut kalau you buat dengan menggunakan minyak sawit, dia akan tengik. Lama-lama dia akan tengik. Kalau you gunakan minyak bunga matahari, dia tidak tengik sebab dia banyak omega 6 kat dalam dia. Jadi perusahaan-perusahaan dekat luar sana, majoriti kebanyakannya dia orang gunakan minyak bunga matahari. Sedangkan minyak sawit, minyak kelapa digunakan di rumah, digunakan di Malaysia sahaja untuk memasak. Okey? Jadi apa yang berlaku adalah kita semua makan minyak yang dekat luar sana, minyak yang dikomersialkan. Sebab dekat luar sana minyak-minyak ini tidak dipakai di semua perusahaan-perusahaan, terutamanya perusahaan kek, perusahaan roti, perusahaan roti bukan saja minyak bunga matahari tau. Dia guna juga Crisco supaya minyak dia dia punya roti tu lembut, supaya roti dia sangat lembut. Okey, dan pau juga menggunakan Crisco. Jadi minyak-minyak ni semua digunakan meluas sangat dekat luar sana. Jadi kita semua makan makanan yang sangat-sangat ultra proses. Makanan kita ultra proses. Kita ambil tepung yang diuli bersama-sama dengan minyak-minyak ini. Okay, you all tak akan menggunakan minyak yang tak berkualiti, konon-kononnya tak berkualiti untuk membuat roti. Okey, jadi kita punya omega 6 kita lebih daripada omega 3. Jadi kenapa omega 3, omega 6 kita terlalu berlebihan? Sebab kita menggunakan minyak-minyak tu tadilah. Okey. Apa lagi sebabnya kita susah nak mengawal kencing manis? Sebab kita mengambil
5 PTAG. Ingat tak? 5 PTAG. P perasa. Pemanis tu dah semestinya lah. Pemanis, perasa, pewarna, pengawet, kemudian processed food, kemudian aldehyde. Aldehyde tadilah. Okey, aldehyde. Kemudian ages. Ages adalah bila gula dicampur dengan protein, kemudian kita bakar. Contohnya adalah sate lah. Dia akan menghasilkan ages. Ages adalah satu bahan yang sangat tidak sehat. Okey, dan G adalah gluten. Jadi makanan-makanan kita, mana ada makanan yang tak yang sehat dekat luar sana. Kita makan benda-benda yang tidak sehat. Cuba kita benci pada benda-benda yang tak sehat tu. Maknanya kita benci pada benda-benda yang tak sehat. Barulah kita akan sehat. Okey?